Hai semua, selamat datang ke Olymptrade. Anda bersama Reza pada hari ini dalam lagi satu webinar psikologi trading kita. Jadi topik yang akan kita bincangkan hari ini ialah optimism bias ataupun bias optimistik. Ini adalah satu situasi di mana trader dipengaruhi oleh sentimen dalaman yang sentiasa optimistik. So, apa yang biasanya berlaku, traders yang optimistik sebegini, dia walaupun berhadapan dengan fakta yang di mana trend telah bertukar daripada positif ke neutral ataupun trend yang menaik telah menjadi sideways, ataupun jika trend itu telah berubah daripada positif ke negatif, trader ini lebih ataupun ingin terus mempercayai bahawa trend optimistik ataupun trend uptrend yang dilihat tadi akan sambung tidak lama lagi. Jadi mereka terus melakukan trade ataupun mengambil tindak tanduk yang akan menyokong pendapat optimistik mereka. Jadi walaupun ada data yang sudah bertukar menjadi negatif, walaupun ada data yang sudah menimbulkan tanda soal terhadap teori uptrend, dia mungkin akan menolak data tersebut ataupun sebaliknya mencari data optimistik lain yang boleh dicari dan mempercayai data optimistik tersebut daripada menerima data yang bertentangan dengan pandangan optimistiknya. Jadi ini satu situasi yang bias, dalam kata pasar kita boleh kata gila positif. So kita perlu elakkan situasi ini kerana traders yang baik mempunyai strategi, dan strategi yang baik adalah berdasarkan fakta dan trend semasa dan bukan kepercayaan ataupun keyakinan yang tidak berasas, di mana optimistic bias ini adalah salah satu daripada situasi ataupun emosi tersebut. Okey, jadi jika anda ada sebarang soalan, sila tinggalkan di ruang komen. Jangan lupa untuk like video ini dan juga ikuti saluran kami di YouTube. Kita jumpa lagi dalam sesi webinar yang akan datang. Jumpa lagi.